Ahli Parlimen Labuan Suhaili Abdul Rahman mengulangi pendirian terus menyokong pentadbiran Perdana Menteri Anwar Ibrahim di sebalik tindakan terbaru Bersatu menyerahkan surat arahan kepada mereka. Terdahulu, Setiausaha Agong Bersatu Hamzah Zainuddin berkata semua wakil rakyatnya termasuk 6 ahli parlimen dan seorang adun yang berpaling tadah diberi tempoh 14 hari mulai hari ini untuk menjawab surat arahan itu. Surat itu antara lain mengarahkan mereka tidak menyokong kerajaan Anwar. Namun untuk Suhaili dan 6 lagi wakil rakyat terbabit, Hamzah mengesahkan ada arahan lain. Namun beliau enggan mendedahkannya. Bercakap kepada FMT, Suhaili mengesahkan belum menerima surat itu termasuk melalui email yang didakwa dihantar hari ini. Selain Suhaili turut menyokong pentadbiran Anwar adalah Syed Abu Hussein Hafiz, Syed Abdul Fasal, Azizi Abu Naim, Zahari Kecik, Skandar Zukainan Abdul Khalid dan Dr. Zulkafli Hanafi. Adun Selat Kelang Abdul Rashid Asari pula menyokong pentadbiran Menteri Besar Selangor Amiruddin Syari Mac lalu. Syazwana Amir, Berita FMT.